Baiklah, selamat datang. Jadi hari ini saya akan ajar anda cara untuk bina kalkulator. Kalkulator yang ringkas. Kalkulator untuk tambah sahaja. Jadi, first sekali, kita kena declare variable. Okay. Int nombor 1, nombor 2 dan total. Disebabkan kita nak masukkan nilai, jadi kita kena import scanner. Scanner input. Yang input ni boleh letak apa-apa je. Sama dengan new scanner system in. Okay, import scanner. Lepas tu kita kena bagi arahan kat pengguna yang diorang ni nak kena buat apa. Jadi kita buat sistem out print line, tapi dengan cara lagi cepat dalam NetBeans, kita tulis SOUT, tekan tab, akan terus keluar sistem out print line. Kita bagi arahan masukkan nombor pertama. Lepas tu, kita dah bagi arahan. Jadi, macam mana nak masukkan? Kita letaklah scanner kat situ. Jadi, nombor 1 sama dengan input dot next int. Sebab apa kita letak next int? Sebab nilai yang kita nak masukkan nanti adalah integer, nombor bulat. Jadi, kita pilih next int. Lepas tu, kita bagi arahan yang kedua. Masukkan nombor kedua. Lepas tu kita buat benda yang sama. Nombor dua sama dengan input dot next in. Okay. Lepas tu kita kena buat satu persamaan yang menunjuk yang untuk dapatkan total. Saya tambah nombor 1 dengan nombor 2. Jadi kita buat total sama dengan nombor 1 tambah nombor 2. Oh, no. Nombor 2. Okay. Lepas tu kita kena buat apa? Kita kena print out lah. SOUT equal to hasil tambah kedua dua nombor adalah kerak dan plus. Jadi kita nak masukkan nilai total kan, tambah total. Okey, jom kita try run. Masukkan nombor pertama, 1, tekan enter. Masukkan nombor kedua, 2, tekan enter. Dan hasil tambah kedua-dua nombor adalah 3. Kita try lagi sekali, run. Masukkan nombor pertama, 4, tekan enter. Masukkan nombor kedua, 888, tekan enter. Hasil tambah kedua-dua nombor adalah 892. Baiklah, saya akan brief sekali lagi. Okay, first sekali kita kena declare nilai. Kita kena declare tiga benda ni sebagai integer. Lepas tu kita kena import scanner. Nak import scanner dulu pun boleh tak? Kita kena import scanner. Lepas tu kita bagi arahan kepada pengguna, masukkan nombor pertama. Lepas kita bagi arahan, kita buat jalan macam mana pengguna nak masukkan nombor utama. Jadi kita masukkan ni. Lepas tu kita bagi arahan lagi sekali, masukkan nombor kedua. Kita buat sekali lagi, letak input kat sini. Lepas tu kita buat persamaan untuk dapatkan total. Lepas tu kita buat print out. Kita tunjuk hasil tambah kedua-dua nombor adalah total, iaitu apa-apa nilai yang pengguna bagi. Jadi setakat tu je tutorial untuk kali ni.
sekian. Terima kasih.